Cucu, tengok mama. Buka cantu, cani. Okey, cuba. Tulis pada tiup. Ah, okey, okay, cuba. Tipu. Okay, cuba. This is blue color. Wow, jadi dah. Dah itu corona virus ke dah? Wow, okey, dah ambil eh. Okey, cukup. Okey. Jangan sedut. Besar ni kuman dia. Buat kuman, nak makan, kaki yang cuma, baiklah.